Hai, nama saya Datin Sri Haflin. Hari ini saya nak masak-masak sikit. Saya nak masak lauk kegemaran suami saya, Datuk Sri Nazri Aziz. Saya masak simple je. Saya masak ikan tenggiri, goreng kunyit, spinach punya sup and also satu lagi kegemaran dia yang potato ni. Potato goreng kunyit. Memasak ni is one of my hobby, tapi honestly I'm not a chef lah. I can cook simple dish. I think simple home cook. Also benda lain yang I suka buat is macam I suka travel. I really like a lot of things yang beautiful, especially arts. I pergi mana-mana countries, I suka pergi tengok their culture. I suka beli apa yang dia punya handicrafts yang special kat sana. Collect, even in my house, I suka yang anything yang related to handicrafts or culture. And I like arts. And cooking pun suka juga, especially cook untuk family je, simple-simple. Datuk Sri ni actually very simple man. Dulu-dulu masa mula-mula kahwin tu, I adalah juga bersungguh kan nak ambil hati dia kan, nak buat kari lah, nak buat masak lemak lah apa semua. In the end, tengok je macam makan sikit je. Macam nak apa tu, macam nak orang kata macam nak ambil hati je lah. Tapi I dapat tahu lah, dia memang lah habis makanan yang very simple. Yang macam goreng ikan, lepas tu goreng telur, sup sayur. Yang penting kena ada petai, lepas tu kena ada budu. So in the end memang I akan just masak yang apa yang dia suka. Sebab yang penting kita kena make our husband happy, betul tak? Macam baking, bukan baking like dessert. I do like macam especially for my son. I tak normally fry all the time. I banyak buat macam sweet potato, bake. Ataupun ikan, bake. Kadang-kadang I steam. Salmon ataupun kalau macam even steak pun kan I bake. Tapi I'm not really into buat dessert, buat kek-kek apa semua tu tak explore lagi. Pengalaman masak dengan Datuk Sri, so far tak ada. I masak dia tengok TV, dia tengok news. Tapi kalau macam balik kampung, kita masak kat sana kebanyakan kita masak guna kayu api. Dia interested lah duduk kat situ tengok-tengok apa semua kan. But that's it lah. Tapi tak pernah ke dapur Datuk Sri. Okay, saya nak bagi ucapan sikit untuk suami saya. Chief, I wish all the best. I know you're working very hard. And apa-apa pun terima kasih sangat. Thank you sebab dalam masa sibuk kesibukan tu still cari time nak spend time dengan saya dan juga JP anak kita. Bye, all the best. Take care.